Lembaga Tabung Haji TH mengumumkan pemberian kadar agihan hibah sebanyak 1.25% bagi tahun kewangan 2018. Pengagihan hibah berkenaan melibatkan nilai berjumlah RM913 juta yang akan disalurkan kepada semua pendeposit tabung haji. Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Seri Dr. Mujahid Yusof berkata pengagihan hibah ini mengambil kira pembayaran zakat sebanyak RM85.5 juta yang akan dibayar terus kepada semua pusat penghutang zakat negeri seluruh negara. Pendeposit boleh menyemak pengkreditan hibah tahunan TH 2018 bermula 8 April ini. Katanya lagi, pelan penstruturan yang telah dilaksana membuktikan keprihatinan kerajaan bagi menyelamatkan TH demi kepentingan 9.3 juta pendeposit. Dalam menzahirkan komitmen itu, kerajaan akan memberi peruntukan sebanyak RM500 juta pada tahun 2020 dan seterusnya sebanyak RM1.73 bilion setahun sehingga semua sukuk ditebus semula. Jumlah keseluruhan peruntukan kerajaan selama 10 tahun dianggarkan sebanyak RM17.8 bilion. Ia adalah kesan daripada kelemahan dan salah guna kuasa pentadbiran yang lalu. Manipulasi akaun membolehkan hibah diisytihar pada kadar yang tinggi walaupun jurang defisit terus meningkat. Kerajaan akan terus komited dalam memastikan untuk masa depan ketelusan bagi operasi dan kedudukan kewangan tabung haji, dan saya amat meyakini dengan pimpinan Tan Sri, dengan pentadbiran di bawah Datuk Seri Zukri, pengurusan dan juga lembaga pengarah, tabung haji akan kembali kepada landasannya yang asal, memenuhi kehendak yang ada di dalam Akta Tabung Haji bagi memastikan kebajikan para bakal jemaah haji dan perjalanan haji itu berjalan dengan lancar tanpa berlaku apa-apa penyelewengan dari sudut keuangan. Beliau berkata demikian pada Majlis Taklimat Prestasi TH dan Pengumuman Hibah bagi tahun 2018 di Kompleks Islam Putrajaya.